Hai, hello. Okay, siapa nak live dengan Aman? Okay, request sekarang. So, Aman akan random pick. Jarang Aman nak buat live dengan orang. So, Aman nak live dengan orang dalam beberapa minit. Kita pilih 5 orang. Seorang 5 minit. Okay. Ada beran? Cepat. Cepat. Korang kena stay sampai Aman habis live. Pukul 12, Aman akan habis live. 12 lebih macam tu, 12 atau 12 lebih. Sebab pukul 12 je lagi Aman ada satu benda Aman nak announce. So korang kena stay sampai habis live. So ujung-ujung baru Aman beritahu apa. So Aman kena ingat, ujung-ujung baru Aman beritahu. Tak boleh beritahu sekarang. So kalau beritahu sekarang, korang gerak dulu nanti. So bagi Aman akan beritahu pukul 12 sebelum korang tidur. Alah, kenapa dia padam? Sekejap eh. Cepatlah request, siapa nak live dengan Aman? Korang jarang tahu Aman nak live dengan orang. Ha, cepat. Tapi make sure jangan. Lain Aman slow ke lain korang yang slow? Aman lambat ke? Pause ke? Kita repeat. So Aman ada something untuk korang. Aman nak beritahu. Tak lama pun, pukul 12 Aman off lah, lagi 1 minit je ni. Alah, sebab kita pakai hotspot ni. Waalaikumsalam je, Aman tak nampak. Cepat request, siapa nak live dengan Aman? Pukul 11.40 Aman terus pilih seorang. Okay, membaca. Terima kasih. Kita lagi memang tak habis lah. Thank you. Suara Aman excited. Aman tak tahu sekarang kenapa suara Aman bila malam dia akan jadi rendah. Dia akan jadi rendah. So Aman paksa cakap kuat sikit. Sebenarnya Aman dah lama gila nak share lagu ni dekat korang. Berapa bulan juga lah Aman tahan seorang-seorang kan. So akhirnya Aman dapat share dengan korang. Okay, cepat. Lagi 2 orang. Lagi 2 minit. So proud. Terima kasih. Suara Aman tak dengar sekarang, dengar tak? Hello. Aman rasa sebab kejap. Korang dengar kan suara Aman? DK Nurina, Aman nak live dengan awak tapi dia kata tak boleh. So kita tengah tunggu Ida. Dekat call. So kita tunggulah. Okay, dia tak angkat. Maybe line problem. So korang
bila korang tak cerita lah. Bila korang tengok kenapa ada bunyi pula tak. Kau dengar, dengar tak? Aman. Mana cancel? Mana orangnya? Carry dia. Dengar suara tak? Tak ada muka tapi mana ada atas suara. Hah? Dengar. Tak apalah, bye. Ida, Ida, end, end live tu. Ida bangka dah. Sebab dia dah jadi lain ni. Dia dah jadi lain ni. Jadi scary ni. Dia dah jadi scary ni. Muka tak ada suara ada. Mana muka? Korang dengar aman tak? Ke delay? Okay. Pukul 11:55 kamu bagi tahu. Apa dia? So macam ni korang dengar lagu tadi. Korang tengok video clip tadi, okey tak? Suka tak? Rasa jatuh cinta tak? Rasa jealous tak? Ni, tak tahu awal lah ke sebab. Begitu apa, korang kena tengok banyak kali tau video klip tu bagi trending. Merkira nak trending juga. Ida, jangan request dah Ida. Malah dah aku line teruk. Sebab tu aku tak nak double lah, nak intro. Ida shaking, Parkinson ku. Oh my god, Ida, muda dah kena mak. Oh, Parkinson. Oh, Parkinson pun boleh. Korang share lah video tu banyak-banyak, please. Korang share banyak-banyak. Kenapa view dah turun pula ni? Macam nak dengar? Macam nak nangis eh. Apa nak nangis? Sekejap ramai lagi semua kelangan tu. Halo. Balik. Yelah tu boyfriend Nida share. Tentang dia kata-kata tak nak aku share. Aku dah lah jealous dengan Aman. Wow, Shasha confident ya. Jauh lah. Bagilah lift balik. Ha? Jangan bagi lift ke. Aku mau pergi toilet tadi. Angelus, aku buat Abang Aman nak dengar lagu Aman. Pergi kat YouTube. Tak pun klik je dekat bio Aman. Pergi dekat profile Aman. Klik je link tu. Keluarlah. Asal berpeluh. Ni bukan peluh. Aman baru basuh muka. Tadi muka nampak macam lesu. Aku kena basuh muka tak bagi fresh. Benar aku nangis sebab aku dah late ni nak masuk seminggu lebih dah. Dah semua. Buat muka handsome. Macam mana nak buat muka handsome? Dah handsome. Cepatlah. Cepatlah, apa yang korang rasa bila korang tengok video klip tu? Takkan seorang dua orang je yang tengok dalam live ni? Come on. Tulis lah. Janganlah malas tulis. Come on.
So besok Aman akan repost. Besok Aman bangun tidur, Aman akan repost orang yang tag Aman dekat story tu. Sebab sekarang story Aman dia kecil-kecil-kecil-kecil. Aman rasa annoying gila. Tak best. Aman rasa nanti orang tengok banyak kecil-kecil, orang akan skip je nanti. So better Aman post esok je. Repost esok. So korang keep je, post je. Post, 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 post. Post, post, post. Itu Aman. Nanti Aman akan repost juga. Jangan risau. Cepat atau lambat je lah. So malam ni Aman dah tutup untuk repost, Aman dah tutup. So Aman akan repost besok. Lepas bangun tidur. Sebab dah terlalu banyak. Dia masa Aman nangis. Sesama. Wow, nampak sangat tipu. Sampai sekarang tak kawan-kawan WF. Tadi kata baru lepas share dengan boyfriend punya kawan-kawan semua benda. Nak tipu, kena ingat skrip tu. Kena tipu dengan konti tau, konti. Kena ingat konti kalau nak tipu tu. Nangis? Kenapa nangis pula, dek? Lagu tu happy lah. Alah. Kenapa tu orang cakap tak happy? Yelah sebab banyak sangat. So Aman yang orang repost malam ni ada banyak juga lah repost. Aman tak buka lagi DM dia. Sebab nanti Aman takut Aman terlupa yang mana satu kan. So Aman biarkan dulu tu buka. Lelaki mana? Proud of you. Terima kasih. Baru nak dengar, okay, kena dengar banyak kali. Lepas tu share kat kawan-kawan. Kalau sedap, share. Kalau tak sedap, kecam. Jangan lupa tekan like, okay? Thank you. Okay, Aman sekarang cuba ceritakan. Kalau korang nak tahu besok, besok. Kalau korang, korang nak tahu jalan cerita dia, korang kena tunggu besok malam pula. Okay? Semalam dalam pukul 8, 9. Tapi besok, besok Aman akan post. Benda yang patut korang tahulah. Ni tak nak umai ke? Tak, benda macam asam mesra tiba-tiba ni. Syasha kan tak jenis tak begal orang kan. Dia pun dah lari lah. Saya yang membuat live ni tak ada apa pun. Saya nak cakap terima kasih kat korang sebab tadi habiskan kuota korang untuk tengok apa tu? Premier apa tadi? Premier dekat YouTube tu. Lagu baru Aman bukan lagi. And saya terima kasih lah support Aman. Terus support lah. InsyaAllah kita akan see lagu ni trending. And Aman harap lagu ni menjadi lebih menjadi daripada sulit. So itu yang Aman harap lah. And sebenarnya Aman tengah countdown untuk lagu Aman. Lagu Aman dah keluar dekat YouTube. So Aman tengah tunggu countdown nak keluar dekat digital platform yang lain. Contoh macam Joox, Spotify. So dia akan keluar dalam pukul 12 ni. So Aman saja nak hold korang. Walaupun tinggal 24 orang je, tapi at least ada orang. So thank you. Tak best lah filter, tak ada pakai filter. Sekejap. Lain lambat lah dekat luar ni. Aman rasa makin buat live dalam bilik. Lain nama kat bilik, laju gila. Okay, cuba teka lagu yang ke berapa lagu bukan lagi single Aman, bukan duet. Single, duet tak kira. Cuba teka, berapa? Oh, macam dia suara macam ni, eh. Apa?
Dalam MV Amar nampak kurus je. Masa tu memang tengah kurus sebab bulan puasa. Berat Amar turun. Yes, segi keempat bagus. Ya. So korang jangan lupa, pukul 12 jam lagi akan ada lagu Amar akan keluar dekat semua platform lah. Jux, Spotify semua. So korang boleh stream dekat situ. Dan jangan lupa untuk stream dekat YouTube juga banyak kali. Banyak-banyak-banyak-banyak. Kalau boleh share. Banyak-banyak-banyak-banyak. Suara lambat tak apalah. Yang penting ada suara tu. Sehingga tak keluar. Lagu awak sedap teruk. Terima kasih. Hey, Syafiq. Aku rasa siapa. Takkan spek tu. Ya, yeah, okay. Besok. Okay, malam ni. Jangan lupa untuk stream. Sebelum tidur, stream banyak-banyak. Make sure kasi tidur. Aman dah sebulan lebih tidur dengan lagu tu. Faham tak? Bahagia dengan lagu tu, bahagia. Tapi macam sedih ke? Dia macam bahagia ke? So, kalau nak tahu jalan cerita dia, korang kena standby besok dalam pukul 8. Korang kena standby. Okay? So, pukul 8. Jadi, Aman bagi tahu besok apa yang akan jadi besok. Stay tuned. Nak live dua tapi tak boleh sebab keadaan line teruk. Tengok ini pun dah 20 orang je view sebab Amar rasa sebab line nama teruk. Sekejap. Terima kasih Melissa. Itulah menang voucher di live. Eh, yeah, Amar menang. Amar screenshot Amar hantar dekat group Amar ni. Amar cakap, kenapa Amar menang? Ya, yeah, Alhamdulillah Amar menang. Tapi bagaimana tak adil lah. Amar bukan contestor. Aman adalah pada-pada lelaki. 200 voucher tu. Ada orang DM Amar macam Amar terus screenshot hantar kat dalam tu. Semua gelak je. Macam dia dah settlekan. So korang pukul start pukul 12, korang kena stream lagu tu sebab Amar pun akan stream je lagi. Amar tak tahu handphone ni dah lama tak buka. Ni dah lama tak buka. Lama gila. So mana check ada tak? Ah, ni Jux. Discard semua ada tau. Jux, Spotify semua ada. No, ni Jux, Spotify. Handphone ni tak ada pula tu. Oh, mana wifi ni? Gelap ke Amar buat live ni? Tak kan? Okay, dah buka. Kenapa tak tidur lagi? Sebab pukul 12 lagi akan keluar lagu Amar dekat semua platform digital. So korang kena stay tune lah. Bismillahirrahmanirrahim. Belum lagi kan? Okay, Aman stay sampai pukul 12 suku lah. 12.10 ke 12.20. Selagi malam aku termasuk. Belum lagi. Congrats, thank you. Kejap lagi stream kat Jups. Okay, sebab apa pun tengah nak check ni. Sebab belum pukul 12 kan, so lagi 5 minit. So, korang nak dengar lagu apa? Cie. Mana boleh dengar lagu orang lah yang kena dengar lagu Aman lah. Lagu bukan lagi tu, saya akan cuba rekomen dekat abang saya dengan Aman. Thank you, good night. Good night lagi. Tak boleh nak double live. Line teruk. Mana cakap dah gunet tadi? Cabarlah je gunet lagi. Belum pukul 12 lagi.
Poster dah ada. Profile ni. Awak je. Dia gerak dia tu. Kenapa without you tak masuk dalam ni? Gambar korang nak ke kat Aman ada lah gambar tu, nak Aman check, nak Aman tunjuk kejap. WhatsApp ni tekan satu-satu pula ni, mana check eh. Jangan tertekan gambar yang ni ni. Korang nak ke? Tak yalah. Sekejap eh. Kau masuk. Pukul 12 tau, sekejap lagi. Korang nak ke? Haa, tengok tu. Ingat nak try, wow. Yakinnya kamu. Ida ada ujung tadi. Bye, good night. Okay, korang lagi 2 minit. So korang kena stay tuned lagi 2 minit. Dan kalau korang nak tahu storyline ni, korang kena dengar. Korang kena tunggu esok lah, esok malam. Esok tengah hari atau petang, Amal akan beritahu apa dia malam tu. So korang kena stay tuned. Sekarang kita main teka-teki. Kita main teka-teki lah, kita main macam haa. Kita tak tahu apa korang cakap. Tak ada lagi. Cepat refresh. Layan-layan tu macam rindu kan. Sulit. Yes. Dah lama. Mira Raimi tu siapa? Pergilah tanya dia, kenapa tanya Aman? Kamu tahu. Dia tak puasa hari tu, dia datang bulan. Bulan tu datang dekat je dengan dia. Takut macam tu lah. Dah pukul 12. Tak apa, kita layan dekat YouTube dulu. Kita try layan dekat. Guys, dah 3,000 guys. Korang kena tengok lagi guys. Tolonglah trending kan. Tolonglah. Muka mendekat kan. Tolonglah. Terasa balikan
mimpi yang berlalu. Seperti aku terlahir kembali. Emang ada satu baca komen ni. Ada surah ni. Bila siapa tau? Tok Ram is watching. Tok macam serious lah. Biar gelap saat tiba malam, kerana cahayamu takkan pernah suram. Jujur kamu puas. Tak nak kisah kau, aku call kau tak angkat. Okay, kita bagi satu lagu ni habis sampai habis. So kita akan tunggu sama ada dekat Juice tu belum. Kalau belum, besok kita tidur malam ni, besok lagi insya Allah akan ada. Okay. Aku berjanji hidup semati, rela aku korbankan hidupku padamu. Spotify dah ada. Okay, malam ni boleh tidur sambil dengar. Nanti share lah. Nanti mantau polis Syasha boleh panggil Aman ke. Biar gelap apa mama pakai cap sebab mama tak buat rambut. Kira mama macam mana. Hanya satu yang ku inginkan darimu. Saya sekali kau berbalik untuk meninggalkan ku. Kena hanya kau yang ku mau hingga akhir hayatku. Karena cahayamu takkan pernah suram. Cukup darimu menang yang ku inginkan. Kau aku cintai, ternyata kau bukan lagi. Ada orang tanya lagi ke? Ada lagu baru tak? Yes, guys, trending. Please, guys, trending. Yes, guys, trending. So, korang boleh buka dekat Spotify ke, Jukes ke, Amal rasa Jukes pun ada. Let me check. Korang tengok BIDC ke tak? Amal ada BIDC ni, nanti dia akan tunjukkan dekat YouTube juga, BIDC. So, stay tune lah sebab Amal tengok BIDC ni macam, kamu buat macam tu sebab kamu tengok muka kamu menggeli. So macam salah buat. Tak ada lagi lah jokes, tak ada. Jokes mungkin lambat sedikit tapi Spotify dah ada. So korang boleh pergi check kat Spotify, iTunes. Cuba check iTunes. Jangan check. Guys, dekat iTunes dah ada dah guys. Segelap, okey.
Kat iTunes dah ada. Okay, jadi kalau iTunes. Okay, dekat iTunes dah ada. So, korang boleh cari, beli dekat iTunes. And then, korang boleh beli dekat Spotify. Langgan tau. Dan jangan lupa untuk kasih trending dekat YouTube. Banyak-banyak. So, Aman ada lagi 4 minit untuk live. Seperti yang dijanjikan. Kurus sangat dah. Memang kurus pun masa tu. Tak boleh buat apa. 90 sen je guys, 90 sen je guys. 90 sen. Banyak lagu aku, marah. 90 sen ni, 90 sen. Just like 90 sen. 90 sen. Alvin, thank you, post. Jukes, lah, Jukes mungkin esok. Jukes agak lambat sikit. Ni dekat Spotify, dekat iTunes. Dekat iTunes, Spotify pun tak ada lah, dekat handphone ni. Dekat handphone ni ada lah. So, korang boleh beli dekat iTunes. Kau boleh langgar lah dekat semua streaming online tu kan. Macam korang boleh layan. So, malam ni boleh tidur sambil dengar lagu tu. And then korang dah beli, korang screenshot. And then post kat IG and then akan repost. Thank you. So, Aman tinggal lagi 3 minit nak live. Seperti yang dijanjikan. Sebab Aman ngantuk sebenarnya. Letih juga sebenarnya. Terima kasih. Dah like lah. Dah like. Dah komen. Dah like. Jangan lupa besok tunggu Aman akan update dekat IG. Tunggu je. Ada satu benda. Hai, you Aman nak end live dah, dia ramai masuk. Berkat lagu tu. Terima kasih. Wow. So korang terus support Aman tau. Thank you sebab layan Aman. Tapi Aman request, thank you. I love you. So, jaga Aman pergi tengok yang dekat chat tadi balik. Aman nak... Tak tahu lah. Ada lagi ke chat tu, apa pun lah screen recording. Chat-chat kita tadi. Chat-chat kita. Pun boleh. Okay, lagi 2 minit. Aman nak ambil live dah. Tak, kita chat-chat tadi semua ada lagi. Nampak tak? Nampak. Nampak tak? Ayo. Ha. So, harap-harap lagu ni dapat sambutan lah. I mean. So, kita berdoa lah. Apa yang penting? Kerjasama. Jangan lupa tau beli tau. Alah, macam mana aku nak save line ni buat muka pula. Jangan lupa tau, langgan lagu Aman. Tau. Lepas tu, selalu-selalu lah request kat radio. Tau. Kalau korang sayang Aman, tolonglah. Okay. Terima kasih adik. Naik. Apa tu? Tadi dekat YouTube ada chat-chat. Yang Aman post kat story tu. Moya, yo, ratu nangis. Okay. Aman tengok ada orang buat video macam tu. Ambil aku. Terhubung. Apa? Lain maksud tu. Lain je. Kila aku lagi 5 minit Aman off. Sebab ada yang baru masuk juga.
korang jangan lupa share tau lagu Amal, lagu baru tu, share banyak-banyak. So Amal harap trending lah. Jadi dapat masuk trending pun Amal bersyukur sangat-sangat. Boleh tak korang bagi Amal tu? Boleh tak? Boleh, tidak, boleh, tidak, boleh, tidak. Dia mana nak like Amal. Biar gelap, biar gelap, biar gelap, biar, biar gelap. Jana. Okay, nanti Amal retweet. Amal tak buka lagi Twitter. Kat Twitter pun Amal tak promo apa lagi. Okay. Puas hati. Puas hati. Biar gelap saat ditimpa malam. Dengan pun boleh. Tak sabar tengok Amal nyanyi live. Cepat ni nanti ada. Buat reaction video. Ha, Nuya buat lah. Nuya pula. Moya. Nuya tu kawan Amal. Buat reaction. Oh. Oh. Hey. Thank you kepada yang sudi post. Nanti insyaAllah besok bangun tidur Amal di post. Sebab malam ni dah jadi kecil-kecil tu. Dia jadi annoying, siapa tak nak. So dia ada. Okay. Okay, sebenarnya nak habis dah. Dia kata, tak, Amal sihat lah, sesama je. Sesama sahaja. Je, je, je. Misteri. Musa. Tau. Air kosong. Air kosong tu air apa? Moya yang pelik-pelik tau. Dia lama hilang, tiba-tiba dia muncul, dia buat benda pelik. Yang banyak kan, kenapa dia ni? Itu dia buat banyak macam sedih. Oh. Dia buat cerita. Dia buat cerita. Okay, bye. Assalamualaikum. Dah pukul 12 pukul dah ni. So, korang tidur. Jangan lupa untuk stream lagu Aman. Lagu baru Aman. Bukan lagi dekat semua platform. Dan jangan lupa untuk share banyak-banyak. Dan like, comment, everything. Thank you for supporting me. Oh my god, I speak English. Thank you. Assalamualaikum. Good night. Ciao. Hai. Okay, last sama baca dulu. Amal sadar ke kurus? Sarus. Bye.